Hai Datuk Roshamno. Selamat datang ke Meletup. Meletup. Tanya atas anugerah yang dikecapi di FFM baru-baru ni. Apakah perasaan Datuk Roshamno mendapat anugerah tu? Perasaan gembira setelah bertukar rumus di lokasi penggambaran dan akhirnya kerja saya diiktirafkan bukan hanya peminat-peminat menerima watak Tai Long dalam filem Cat Gangster, tapi barisan juri juga memilih saya untuk menggenggam trofi pelakon pembantu lelaki terbaik Festival Filem yang ke-26. Dan informasinya, kerja yang pernah telah tu berbaloi dan rasa terbayar dan gembira sangat. Dalam hidup Datuk Roshamno, ada tak target-target yang Datuk Roshamno ada set kan? Nak kata target tu sebagai salah satu cita-cita tu memang ada untuk kekal selama-lamanya diterima oleh masyarakat dalam bidang lakonan. Itu target saya. Apakah latest project ataupun yang sekarang ni Datuk Roshamno tengah bekerja? Latest project yang saya sedang buat dan akan berada di pasaran ialah Isyarat Cinta. Saya tak lakon, tapi cuma saya produce filem ini, dilakonkan oleh Liana Jasmi, Adi Putra dan juga Fizo Omar, diarahkan oleh Badarudin Hajazmi, dan sebuah filem cinta yang hebat yang dilahirkan, saya harap akan diterima masyarakat pada Mac 2015. Akan ada di pasaran, dan sekarang ini pun tengah dalam penggambaran satu lagi filem yang saya produce bertajuk Rempit Sampai ke Langit, komedi action, dilakonkan oleh Ajak daripada Shiro dan juga Nabila Huda, diarahkan oleh Silver, pengarah filem balistik. Ada tak barisan pelakon ataupun sesiapa yang Datuk Roshamno ingin bekerjasama? Saya dah lama tak berlakon dengan Faizal Hussein, sepupu saya. Filem terakhir saya bersama beliau ialah Kanta Serigala lama, dan Kanta Serigala lama sudah pada tahun 90-an, dan saya harap saya dengan Faizal boleh buat satu comeback dalam filem. Dan juga pelakon perempuan yang saya ingin bekerja hari ini, Nabila Huda, dan saya tengok fantastic job yang dia telah buat dalam Saloma dan Siti Zaleha. Tiga perkara yang orang tak tahu tentang Roshamno. Orang tak tahu tentang saya. Saya pun tak tahu apa orang tak tahu tentang saya. Saya cepat panas tapi cepat cool. Saya workaholic, bukan alkoholik, workaholic. Saya simple. Pada peminat-peminat saya, terima kasih kerana terus menyokong saya daripada dulu sampai sekarang, dan alhamdulillah saya diterima oleh peminat-peminat baru yang usianya jauh lebih muda daripada saya. Dan bagi mereka yang meminati saya, yang ingin bersama-sama berkongsi apa yang saya buat hari-hari, boleh ke Instagram saya, I am Rosham, dan Twitter saya juga I am Rosham. I am Rosham.